Semua ada baca eh, revision eh? InsyaAllah. Kita ada mesej kan? Qadasna akta min ni'a mufakat. Kita dah belajar lebih daripada 100 kalimat sebenarnya. Macam tak perasan gitu kan? Baru 4 minggu. Baru sampai page 25 ke 24. InsyaAllah. Tapi kita dah sampai lebih daripada 100 kalimat words. Macam mana tak? Revision? Ada, Masya Allah. Macam mana dapat lain sikit kan? Muda setahun. Wasin. Muda setahun lah. InsyaAllah. Jamil kan lah Wasin. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita boleh mula insyaAllah? Boleh kita mula? Boleh eh? InsyaAllah. Antum musta'idun. Are you all ready? Ya Habibi, ma mana maza? Wa ma mana limaza? Ma mana aina? Where? Mana min? Oh, tanya sekarang. Min. Wa ma mana ila? Ila, ila. Ila, tu. Tu. Wa fi? In. In, MashaAllah. Ala. Ala, on. Jadi, ahsan. Jadi, actually, kita dah belajar banyak tentang huruful jar. Atau harful jar. Harful jar. Dan actually, minggu ni, insyaAllah, kita akan concentrate on two things. Pertama tentang jumlah. Apa jumlah tu ialah kalimah ada. Bila kalimah-kalimah disantumkan, dia jadi jumlah. Jumlah dalam bahasa Inggeris cakap sentences. Sentences kan? Jadi insyaAllah, dan juga minggu ni kita akan belajar tentang harful jar. Dan pada awal kita dah belajar, lepas harful jar kita tanda apa? Kasrah. Jadi kasrah. Okey? Tadi seperti apa? Ilal mas jidi. Jidi. Okey, ilal mas jidi. Okey. Okey. Sekarang dah nak, sekarang akan start tentang apa? A little bit of technicalities. Eh? Kita dah belajar. Okay, first day kita dah cakap al-kalimah. Kita bagi ada apa? Ismun. Fe'zun. Harful. Dan kita dah belajar daripada sini ialah apa? Harful jar. Harful jar kan? Okey. Kita dah belajar harful jar seperti apa? Ila, fi, ala dan sebagainya. Okey. Dan is pun kita dah belajar banyak. Antaranya kita belajar dalam is pun kita boleh bagikan dia sama ada dia mutlakah atau dia mu'anas. Satu. Dan kita menjadikan dia alif dengan apa? Kita namakan ma'rifah, tambahkan alif lam. Atau nakira, yang ini dia tidak ada alif lam, tanwin sahaja. Kita belajar dua aspek of ismun. Okey, banyak lagi lah kita akan belajar tentang ismun. Dan actually fi'lun ini pula terbagi pada tiga. Nah, ingat eh? Ini bagi pada tiga, fi'lun bagi pada tiga. Jadi fi'lun ialah kalau nak tahu apa, verbs. Ini ialah noun. Apa nama eh? Okey. Jadi verb ni pertama sekali kita kena kata tahu ialah satu fi'il madin. Past. Lepas tu ada yang kita belajar ayat kita akan belajar insya-Allah pada bahasa Quran ini mudhari, yakni present atau future. Dan yang satu ialah amrun. Yang ini ialah kata perintah. Kata perintah. Jadi dalam bahasa Arab, fi'lun ini dia ta'alab bi zaman. Apa makna dia ta'alab bi zaman? Dia ada kena mengena, dia bersangkut paut dengan waktu.
Jadi definisi of fi'lun dalam bahasa Arab yang ta'alluq bizaman, maksudnya dia bersangkut paut. Mabutun bizaman, maksudnya dia ada kena mengenai zaman, ada kena mengenai waktu. Tapi ismun tak, kalau kita cakap rajulun, lelaki, dia cakap pasal waktu tak? Tak. Tapi kalau fi'lun, dia ada kena mengenai dengan waktu. Dan kita sudah belajar dua kalimat fi'lun madi last week. Zahaba dengan kharaja. Zahaba. Okey. Dan actually fi'l amar pun kita dah belajar. Berarti ikra. Waktu. Kan? Waktu. Dan juga kita belajar juga kata apa? Imla. Sama juga kan? Ini semua dalam word yang kita dah belajar dalam kelas, dalam buku mana? Ini bila kita cakap zahaba, maksudnya dia telah pergi. Kharaja, dia telah keluar. Bila? Dah lepas lah. Dah lepas waktu dia. Tetapi kalau ikhra, dalam buat sekarang lah maksudnya. Tanda dalam lima ni, the time is now. Ikhra. Bila kita semua buat? Sekarang lah. Dan cakap ikhra. Jadi, anda kena baca sekarang. Dia ada kena dengan waktu. Kalau mudarik, dia ada kena dengan apa yang kita buat sekarang ataupun in future. Okey? Tapi kita tak akan sentuh mudarik dulu. Kita cuma sentuh, kita sudah sentuh madi dengan amar. Fi'il madi dan fi'il amar. Yang kita juga telah bayar pada bab ismun dan bab harfun. Okey? Nak tanya dulu apa-apa ni semua anda continue. Ada ya? Masya Allah, anta zaki. Mana Zaki? Smart. Masya Allah. Ada siapa nak tanya apa pun? Ya Habibi? Tak ada ya? Anda? Ya Syekh? Tak. Basically the past tense, present tense, macam go, when. When. Okay, kalau kita just, this, actually this word boleh pecahkan pada muadarik dan boleh pecahkan pada amal. Okay? This signify worknya zahaba ni maksudnya telah pergi. Kalau dia sedang pergi, yazhabu. Kalau kita semua pergi, izhab. Izhab anta wa akhuka ila fir'aun. Izhab maksudnya pergi. Go. Okay? Dan kita kata waktunya kita nak sekarang juga. Kalau yazhabu maksudnya you are talking he is going. Atau dia sedang pergi. Bila atau dia akan pergi pun boleh juga. Berkaitan dengan present ataupun future. Tapi kalau mati, past tense. Bila kata zahaba ahmadu ila al-fasli, maksudnya dia dah pergi ke belum pergi? Dah pergi. Talking about past. Okay. Jadi kalau ismun dia tak ada kena-mengena. Bawa kita dekat seorang tu, dekat Yusuf. Yusuf. Apa ada kena-mengena Yusuf? Dia ada dekat Kapsatang tak? Kasa Yusuf baca. Rajulun, waladun, madrasatun, mudaris, ustaz. Apa lagi lah? Dikun. Dikun apa ya? Ayah. Masya Allah. Jadi, boleh? Boleh dapat? Boleh? Nak continue kan? Yes. Okay. Jadi, dalam bahasa Arab ni special. Bahasa apa? Belakang ismun ni semua, kita dulu sebut tanda dia. Atau belakang kalimah ni, tanda dia sangat important. Kan? Kita mungkin pernah dengar belajar nahu, kan? Atau saraf, dengan balaghah dan sebagainya. Nahu is the main part of bahasa. It's, dalam English cakap grammar. Kan? Grammar, ya? Tapi nahu dalam bahasa Arab ni, dia concentrate on the word yang kat belakang. Dia punya word yang kat belakang. Bunyi dia macam mana? Word dia kat belakang. Dan insyaAllah ini anda mau, walaupun first time mungkin anda yang baru dengar. Tapi anda try hafal eh. InsyaAllah kalau tak hafal pun insyaAllah kita akan repeat benda ni banyak kali eh. Mungkin minggu ni, minggu depan, kita akan datang. Marfu'un. Mansubun. Majru'un. Okay. Betul nak bilang hari ni ada banyak technicalities kan. Kalau ada rekod, insyaAllah kita refresh balik. Marfu'un. Okey.
marfu datang pasal dia yang ditinggikan. Eh, yang ditinggikan. Dan asal kalimah semua kita cakap marfu'at. Dia tukarkan dia punya tu. Dia punya tu. Jadi marfu ini ialah dhamma ataupun dhammatain. Dhammatain atau dhamma. Itu namanya dalam keadaan state marfu. State yang paling tinggi. State yang paling apa? Paling tinggi. Tetapi kadang-kadang kalimah ini dia turun pangkat. Dia turun pangkat juga. Jadi dia punya turun pangkat dia jadi mansuh. Sama ada fathatain atau fathah. Jadi turun status. Lepas tu dia turun status lagi jadi majrur. Kasrah atau kasratain. Bila ada sesuatu yang menjatap daripada yang menyebabkan dia jatuh, dia pangkat dia jadi fathah. Kadang-kadang ada benda juga yang menjatuhkan dia jadi kasrah. Dan seperti mana kita dah belajar, iaitu zahafun jar. Kenapa dia patutnya masjidul? Jadi kerana ada hafun jar ni, yang menyebabkan ini jatuh ke bawah. Faham? Okey? Jadi dia sebab itu lepas hafun jar dia, tanda bawah, kasrah. Okay. Marfu'un, mansubun, majrurun. Jadi kalau tak ada apa-apa yang menjatuhkannya, kita tetap jadikan dia dalam keadaan apa? Marfu'un, insyaAllah. Tapi insyaAllah. Jadi yang selalu kita belajar, buangnya satu jumlah. The boy is handsome. Aku nak kasih. The boy is handsome. Majrur. Tak, kasih dia punya sentence. Al-waladu. Al-waladu. Jamilun. Al-waladu. Jamilun. Okay, dia dua dalam keadaan mafu. Dan inilah teknik yang pertama kita akan belajar. Jumlah yang dibuat yang start dengan isim kan, yang mula dengan isim namanya jumlah ismiah. Jumlah ialah sentence kan? Ismiah. Jumlah ismiah dia start dengan apa? Isim. Dengan noun. Apa-apa jumlah, apa-apa sentences yang start dengan isim, dia confirm ialah jumlah ismiah. Dan kita belajar kebanyakan yang pada first few pages, first few lessons semua jumlah apa? Ismiah. Asal itu paling senang. Okay. Paling senang. Kerana apa? Dia dua jumlah ismiah ni, dia ada dua main component. Ada two main component. Kalau satu tak ada, tak cukup. Dia kena ada dua main component. Ini nama dia mubtada. Kalau bahasa Inggeris cakap subject. Kalau cakap al-waladu, that is the subject, that is the topic yang kita cakap ni. Lepas tu baru kita cakap predicate dia. Kenapa nak budak tu? Oh, budak tu handsome macam saya. Al-waladu jamilun. Dan ini dalam bahasa Arab namanya khabarun. Dia punya predicate. Ya, kalau spelling English lah, nak kurang pasti ya. Tak nak ajar bahasa Arab, ajar bahasa English. Okay. Subject dengan predicate. Okay. Jadi, al-waladu dengan subject dia, khabar dia lah, predicate dia. Dan dua-dua ni semua dalam keadaan marfu. Dalam keadaan apa? Marfu. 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 Melainkan kalau ada benda yang menjatuhkan pangkat dia. Nah, tetapi, dia tetap akan jadi mafu juga. Jadi mubtada dengan khabar. Sebab itu kadang-kadang nak cakap mesti tak tanda dengan tanda belakang dia. Pasal tanda belakang ni very important. Boleh digest sampai part sini? Siapa ada question? Apa makna mafu? Is yang dalam English M atau is dalam Arab? Dia tak payah dulu. Tak ada. Bahasa Inggeris tak ada is M. Cakap al-waladu jamil. The boy is handsome. Is dah hilang. Sama. Anak, I am handsome. Anak Jamil. Alhamdulillah. Yeah. Jadi anak Jamil pun pasal dia subjek siapa? Anak saya. Kenapa nak saya? Jamil. Kata handsome. Kalau dia, you are big. Antara kabir pun. Okay. Tapi kalau, tapi kadang-kadang ada benda yang dia tak nampak dia mafuk. Tapi sebenarnya mafuk seperti apa? Pronoun. Pronoun tu je constant seperti ana, anta, anti, antum, kuah dan sebagainya. Dia sebenarnya dalam keadaan bafuk tapi dia tak tunjuk dia punya dhamma dia. Tak nampak dhamma dia lah. Dhamma ni dia mustatir dia.
disembunyikan. Tapi itu kita belajar dulu. Tapi yang the main kriteria dalam bab jumlah ismiyah, dia dalam keadaan mafruf. Al-waladu jamil. Okey, bolehkah saya satu jumlah lain? Kata apa? Adiku? Apa makna dia habibi? Apa? Hafizu beti? Hai. Hai. Okey. Adiku khafi kun. Ini dia punya subjek. Ini dia punya predicate. We are talking about the light, or we are talking about the rooster. Talking about the rooster. The rooster is the subject. We are not talking about dia punya merah ke ringan. Boleh clear? Siapa tak clear? Anda kena repeat. Dia punya subject can be indefinite now. Sebab boleh, tetapi dia kena ada dia punya. Jadi insya-Allah kita akan belajar bab tu. Dia tapi selalunya dia mesti ada dalam bab definite nakira. Bukan nakira, dia makrifah. Maksudnya is known. The subject you talking is a known thing. But sometimes it can be also a unknown thing, indefinite. Nah, itu dia jadi dia punya own criteria dia masing-masing. Tapi the first thing kita kena tahu al-mubtada'nya mubtada' ni subjeknya mesti dalam keadaan marfu'. Marfu' tu apa? Dhamma atau dhammatain. Boleh? Okey. Jadi khabar pun dalam keadaan dhamma atau dhammatain. Nak tulis apa? Tulis dulu. Anda kasih satu saat. Mari saya selamat. Kau saya satu saat lah. Maksudnya semua cepat sangat. Setengah minit lah Pasal pasal you are, last this week kita dah be introduced with another part of jumlah. Kita jangan ada yang ada sekejap. Kita jadi yang senang punya. Okey.
Akala. Apa makna akala? Yang tua baru kita dapat belajar. Akala. Telah makan. Telah. Ya saya. Oh, ya. Akala apa telah makan. Jadi akala maksud telah makan eh. Jadi kita nak gunakan word ni lah. Pasal anda suka word ni. Pasal anda suka makan. Okey. Akala maksudnya telah makan. Okey. Ustaz. Ha? Akala ustaz. Ha. Jadi akala ustaz. Maksud ustaz. Ustaz telah makan. Alhamdulillah. Kita tanya kalau anda sudah makan. Akal. Tapi kalau. Atau melayak hutan dulu. Tak apa. Bismillah. Jadi akala. Dia start dengan fi'il madhi kan. Telah makan. Akala. Kita cakap al-qittu. As-samaka. Apa maknanya? Get it the fish. Okay. Jadi ini dengan first main component ialah akala fi'lun. Dengan verb. Dan fi'lun dia constant. Dia tak berubah. Okey. Dia tak tahu maful dia mansub atau majur. Tak nak cerita. Fi'l eh. Fi'l selalunya constant. Fi'lun eh. Constant eh. Tak nak cerita satu. Okey. Yang ini nama dia fa'ilun. Kalau bahasa Melayu Inggeris dia dekat dua yang buat. Yang buat apa? Yang buat fi'l ni. The one who do this action is called fa'ilun. The one who do the action is called fa'ilun. Jadi kalau kita tutup benda ni kan, dia bilang akala al-kitu. Jumlah complete tak? Complete. The cat has eaten. The cat has eaten. Complete jumlah ni. Some of the fi'il tak perlu another third component. Tapi kalau nak tak third component pun masih boleh. Dan ada fi'il, dia perlu ada third component dia. Tapi kita akan tahu sekarang ni, dia at least mesti ada two component, main component, satu fi'ilun, satu fa'ilun. Clear now, sekarang. Masih clear eh? Kalau tukis kalau tak clear, kita cakap anak eh, pasal kita benda ni, anak akan ceritakan banyak kali eh. Jadi fa'ilun, yang mati hilang lah, semua nama. Okey. Dan kita dah belajar mubtada dan khabar dia dua ni dalam keadaan marfu. Fa'ilun pun di dalam keadaan marfu. Jadi dia mesti marfu. How to know that the dua of the action is by seeing the signs. Dia punya tanda dia. Akala al-kitu. Maksudnya siapa yang makan? Kitu. The cat ate. Okay. Then the third component yang ada dalam jumlah fi'liya. Ini satu component dia. Dua component. Ini tiga component. The third component is called maf'ulun. Mungkin anda tak boleh register today kan? Maf'ulun bi. Okay, maf'ulun bi yang kena buat by that action. The result of that action atau yang kena buat dengan action tu. Faham tak? Maksudnya, kalau cakap akala al-kitu samaka, siapa yang makan? Kucing yang makan. Jangan kena makan siapa? Ikan. Macam mana tu ikan yang kena makan? Adakah dalam susunan kata? Tak, dalam pasal tak ada. Dia punya ni. Dia kena dalam keadaan, ini kena dalam kemasuk. Ini mesti dalam keadaan mansuk. Ustaz, orang putih ni apa ya? Maaf, ulang lebih. Dua fail. Orang putih yang kena buat apa masa ya? Bintan. Bintan tu. Bintan. Boleh lah. Anak pun tak ada tatu dalam pasal putih je kalau anak tak kasi
tak, salah tak ajar bahasa orang putih. Okey, tak apa. Mansu pun dikenal dalam keadaan mansu. Apa makna mansu? Fathah atau? Fathah. Mansu. Jadi bila kita cakap dia mansu, bila dia fathah atau fathah time, kita tahu dia kena buat. Dia kena buat. Faham? Siapa tak faham? Macam nak understand dia siapa yang makan siapa? Tengok dia punya. Siapa? Ha? Sign datang dia. Bukan tempat position dia. Umpamanya ada kasih contoh umpamanya. Akala al-qit as-samak siapa makan siapa sekarang? Ikan makan kucing. Dalam bahasa Arab dia tak kira mana awak letak. Adakah dia punya dua behind the verb tak? Yang penting sekali apa dia? Tanda dia. Jadi bila kita sebut pun, okay, macam English the structure is the cat ate the fish. Macam ni kita akalah dia tak kira kat depan, belakang. Tak akalah mesti depan lah. Dia macam tu nasib dia. Tapi dia punya dengan dua, kadang-kadang dalam kalau kita baca Quran, kata baca hadis-hadis, kadang-kadang apa-apa semua kan. Kadang-kadang dua sentence panjang tau. Kata, KM dengan yang buat, tapi siapa yang buat benda ni? Punya kat belakang sekali. Tapi kalau tulis tapi tak ada dia punya all the signs, tak tahu macam mana. Oh, itu bila kita dah lama-lama, kita tak tahu. Bila kita dah lama, dia dah tak pakai signs lagi lah. Bila kita dua understand the structure by itself. Tapi the first thing, kita kena understand bahasa Arab, dia punya tanda belakang is very important. It can change the whole meaning. Kalau dalam kata, innama yakshallaha min ibadihi al-ulama'u. Sesungguhnya yang takut kepada Allah ialah ulama'. Tapi kalau kita salah baca, na'udzubillah zalik, innama yakshallahu. Kan? Min ibadi al-ulama'a, na'uzubillah, maknanya dia berubah jadi apa? Allah yang tahu kepada ulama. Pada tanda itu kah? Faham eh? Baik itu bahasa Arab ni, very important, dengan tanda belakang ni, dengan grammar. So, mana yang first tu? It's always the dua lah. Yang mana? Mafuk mesti dua. Tapi ini untuk jumlah apa? Ismiah. Jumlah ismiah lain hukum. Kita nak kena kasih differentiate dulu. Jumlah ismiah senang, dari dua masuk. Tapi jumlah fi'il dia, bila kita start the jumlah, the start the sentence is a fi'il, dia yang buat itu dia kena dalam keadaan mafu', yang kena buat dia kena dalam keadaan mansuh. Kalau kita salah, dia tak kisah sama ada dia punya dua yang kat sini ke tak kisah. Yang penting, tanda dia bunyi. Dalam bahasa Arab. Okay. Tapi memang selalunya dia punya mafu lebih. Kalau kata tak semestinya. Tak. Banyak kalimah ayat dalam bahasa. Kalau kita tengok terbalik banyak. Kata balik. Dia kata di belakang dia. Kata dia ayat tadi anak baca tu. Ayat korang lagi. Dia fa'il mana? Kat belakang. Inama yakshallah. Mafu lebih dia. Min ibadihi al-ulama'u. Dia fa'il kat belakang. Jadi kita jangan take for granted dalam bahasa Arab. Lepas fi'il, otomatik dah fa'il. Bukan. Dia tengok tanda dia. Okay? Understand? Sebab itu dah bilang, tanda dia very important. Tanda dia very important. Boleh clear? Siapa tak clear? Boleh. Siapa nak jaga sedangkan dulu? Kalau nak kasih contoh lagi satu, insyaAllah. Siapa nak beli air boleh? Siapa nak beli? $1. Kalau nak tu $2 pun boleh. Okey. Fadal ya? Okey. Umpamanya nak kasih contoh lagi satu. Kita kasih fail lagi satu. Fail lagi. Okey. Dawabah saya pukul. Hit Okay.
sama. Daraba maksud pukul eh, telah pukul. Daraba al-walada ar-rajul. Apa makna dia? The man eat the boy, bukan the boy eat the man. Pasal apa? Tanda dia, tengok tanda dia. Okay, nombor dua. The boy juga? Okay, yang ni? The boy hit the man. Budak kecil, gua budak orang besar. Ini yang ini? The boy hit the man juga? Haa, dah pasal semua jumlah yang sahih. Sahih lah. Semua jumlah yang betul. Jadi mana kita letak tanda dia, dia mainkan peranan yang penting. Fa'il ni ialah manfu' dan apa, kalau jadi maf'ulun ni ialah mansubun. Okey? Kalau dah okey, kita akan buka buku insyaAllah. Dia, atau nak digest sikit lagi, atau nak tanya apa-apa lagi. Ini dia basic structure, kita tak perlu bagi complicated structure lagi. Okey? Testing kan pasal kan? Actually, Nahu ni very interesting lah. Kadang-kadang macam matematik juga. Matematik logical, Ustaz. Ni logical. Ini logical apa? Tanda dia. Anda kena belajar tanda dia. Anda kena belajar dia punya sains dia. Ini very special. He went to the principal.
Wa aina dhahaba Aliyun? And where did Ali went? Dhahaba ila muhadi. Ali went to the jawad. Kambat. Okay. Yang ini tamarin. Apa kan tamarin? Exercises. Kalau satu tamrin. Betul? Ingat tak? Kita belajarkan kalimat tamrin. Tamrin adalah satu exercise. Kalau tamarin maksudnya exercises. Jamak dia. Plural dia. Okey. Ajib anil as'ilati al-atiyati. Boleh anda ingat tak? Boleh, eh? Walaupun kita belum belajar fi'il madhi. Anda mau hantar, get used to it. Boleh nak play? Boleh, eh? Ajib, apa mana ajib? Jawab. Jawab lah. Itu apa? Isim ke fi'il? Fi'il amr. Fi'il amr. Jahil, aksan tak? Okay. First, anda cuma kasih tiga kategori tu. Nanti next time kita akan tambah lagi kategori dia tu, eh? Jadi fi'il yang pertama kita belajar sini ajaba. Saya kita tak kena hafal ke saya? Ya, saya nak. Yang kita ambil ni lah ajib. Ajib. Jawab lah. Ya, ajaba dia telah menjawab. Okey, dia telah menjawab. Okey, ajib anil as'ilati al-atiyati. Apa makna dia? An dari as'ilatin soalan-soalan. Okey? Soalan-soalan. Okay, ini pun ada dua. Soalan-soalan yang berikut. Jadi fi'il apa ialah ajaba. Dia telah menjawab. Kalau dia cakap Yusuf telah jawab apa? Ajaba Yusuf. Okey, ada tambah lagi dia punya degree of hardness lagi, eh. Yusuf telah menjawab soalan-soalan. Masya-Allah. Ajaba Yusuf. Tanda dengan tanda belakang dia. Ajaba Yusuf as'alita. As'ilata. As'ilata. Kenapa as'ilata? Dia ni. Okey. Kita kena get used to it dan akan pelan-pelan, eh. Yusuf telah menjawab soalan. Ajaba Yusuf as'ilata. Kalau tanda ada alif lam as'ilata. Min aina anta? Okay, ni ikut passage, eh. Ni yang kira comprehension. Okay. Atau min aina anta?